alam pun sayang kita. Shoo, biung, biung, biung. Shoo, biung, biung, biung. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aman? Mana Aru? Kat sekolah pun tak ada tadi. Aru balik kampung. Rumah nenek dia banjir lah, Ustaz. Baguslah Aru pergi tolong. Alright, itu dia WWF with Betul. Nature, satu Yep. inisiatif yang cukup baik yang telah pun diadakan ataupun dianjurkan sendiri oleh WWF. Kali ini berkolaborasi bersama dengan Ustaz Don. Betul. Saya rasa ramai dah kenal lah sebenarnya kalau tengok pada karakter dalam kartun tadi tu nampak handsome tu Ustaz Don lah tu. Handsome Handsome. Tapi nampak sedikit ramping. Ramping. Dia punya sadar tu lain macam. Okey, baiklah. Tak buang masa lagi, kita dalam slot WWF-Malaysia. Kita nak bercerita tentang animasi WWF with Nature bersama Ustaz Don. Jadi tak buang masa lagi. Tak perkenalkan kepada anda, the one and only, kita punya pengurus besar Quizzel, Ustaz Don Daniyal Don Biyajid, a.k.a. saya punya beradik. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Apa abang? Adik beradik? Saya Alhamdulillah. Ini beradik-beradik. Inilah antara peneraju utama TV Alhijrah di awal penubuhan TV Alhijrah ya, Ustaz Don. Okey, Alhamdulillah. Alhamdullah. Dan di hujung sana kita ada pegawai komunikasi bahagian pendidikan WWF Malaysia, iaitu yang berbahagia Puan Farisha Zainol. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat pagi. Selamat pagi. Selamat datang. Terima kasih Kita kerana ada- menjemput kami berdua. Sama-sama. Betul. Wah, yang terbaru yang latest animasi daripada WWF Animasi with daripada WWF. Nature. Boleh Puan Farisha terangkan sedikit berkenaan dengan itu? Silakan. Bagaimana ia bermula? Silakan. Sebenarnya kita bermula dengan penghasilan buku ini. Islam, Pemeliharaan Hidupan Liar dan Anda. Betul. Cumanya bila dia dalam bentuk buku ni, target audience dia more to orang dewasa lah. Jadi kita selalu memperkatakan pentingnya untuk melibatkan golongan kanak-kanak kan. Yes. Jadi kita pun berbincang dan mengambil keputusan untuk membuat satu siri animasi yang ringkas untuk target golongan kanak-kanak sebagai pelengkap isi kandungan buku ini. Dan alhamdulillah mendapat sokongan daripada Ustaz Don untuk menjadi salah seorang daripada suara latar untuk watak utama. Dia berkisahkan tentang 4 orang sahabat dalam menjalani hari-harian mereka dan mereka nampak masalah alam sekitar. Dan Ustaz Don sebagai guru dia explain lah, dia memberi penjelasan, penerangan kenapa cuaca kita makin panas, kenapa terjadinya banjir, kenapa kita sebagai khalifah di dunia ini kena jaga alam sekitar. Faham? Dan dalam penjelasan tu ada kita sulami dengan ayat-ayat Al-Quran. Betul. Itu sebenarnya Penting pendekatan. sekali. Betul, pendekatan yang saya kira Berbeza. saya kira luar biasa. Luar biasa. Luar biasa. Boleh. Adik-beradik macam tu. Ada orang macam tu. Kami sepupu. Mak kami dengan pak kami sepupu saja nak abang kan. Okey, tak apa. Kenapa saya tanya Ustaz Don sendiri, kenapa orang kata apa memilih untuk join dengan tim WWF Malaysia ni untuk jadi sebahagian daripada tim animasi ni? Baik, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Apapun Harry dan juga semua yang ada lah kan. Tapi sebelum tu kita beritahu ke orang yang tu ada orang dalam tu. Jangan lupa dia boleh bergerak tu. Cici gerak Cici. Yeah. Jaga jangan jatuh Cici. Tu cara dia babai. Dia punya gerak tu aku tumbang. Okey. Jadi kita macam ni sebenarnya dalam kita sebagai manusia, apa yang Allah highlight dekat kita ada hablum minallah, hablum minanas. Hubungan dengan Allah, hubungan dengan manusia. Tapi secara tidak langsung dalam ayat yang lain Allah cerita tentang hubungan kita dengan alam. Salah satu bukti kukuh nak menunjukkan kata Islam ni menitik beratkan tentang alam. Hadis yang masyhur. Tapi orang jarang pandang ke arah tu. Apa dia? Nabi kata kalau esok kiamat ada biji benih dalam tangan kamu, apa kamu kena buat? Tanam. Wah, esok kiamat biji benih dalam tangan tanam. Seolah-olah nak abang atas Nabi kata, pentingnya benda-benda yang melibatkan alam ni. Yang esok kiamat terpulang. Yang ada dalam tangan kamu tanam. Yang tu yang membuatkan saya rasa salah satu kolaborasi daripada anak syarikat Quiz College Universiti Islam Antarabangsa Quizzel ialah untuk kita berkolaborasi dengan program macam ni supaya kita dapat juga kita punya berkhidmat dengan alam. InsyaAllah mudah-mudahan capai matlamatnya. Amin. Kita harapkan. Amin. Puan Farisha, kenapa memilih konsep animasi? Okey, kenapa animasi Dalam banyak-banyak mungkin bukan orang kata jelah tak buat drama dan sebagainya. Kenapa memilih konsep animasi itu sendiri? Okey. Animasi di dalam negara kita ada banyak menghasilkan animasi kan, siri animasi, tapi yang menggabungkan agama Islam dan juga pemeliharaan alam mungkin tiada.
Jadi dan kenapa animasi? Sebab dia ada kuasa visual. Kanak-kanak suka, in fact kita orang dewasa pun suka animasi. Dan kita pun selalu cakap senang nak faham. Kita selalu cakap melentur bulu biarlah dari rebungnya. So jadi WWF Malaysia berpendapat bahawa penting untuk ada inisiatif yang mengambil melibatkan golongan-golongan kanak-kanak ini untuk memahami tentang isu-isu alam sekitar. Betul. Satu kalau animasi ni kita lagi senang nak create content lah sebenarnya kan untuk kita kata apa relate dengan keadaan alam sekitar kita yang sememangnya orang kata apa tapi kata bertetapan sebenarnya Allah dah bagi tahu takkan berlaku kerosakan di muka bumi kalau bukan bertangan manusia sendiri. Betul. Nampak adik-beradik punya ayat Quran keluar dah. Kan, betul kan? Jadi maksudnya dengan animasi tu senang kita nak create content sebegitu. Sampai harapnya. Untuk educate lagi mereka luar sana. Tapi nak tahu juga bila kita dah create animasi sebegini untuk apa create awareness manusia dan juga alam sekitar, adakah pihak WWF Malaysia sendiri create konten untuk agama yang lain juga? Okey. Alhamdulillah ada. Sebab WWF Malaysia ni sangat menekankan keterangkuman. Konsep keterangkuman iaitu inclusivity. Jadi kita telah menghasilkan siri animasi ringkas untuk agama Buddha yang kita bekerjasama dengan Sokol Gakai Malaysia, dan sekarang dalam proses penghasilan adalah untuk agama Kristian, insya-Allah. Okay, Ustaz Don cerita sikit pengalaman. Pengalaman masukkan VO. Mungkin boleh bocorkan sikit ke episod tu? Nanti kena nantikan tayangan ni dekat TV Alhijrah lah kan. Tapi point ni kita nak buat ini bukan satu benda mudah, it takes time sebab kita nak buat konten kita memakan masa lama sebab kita perlukan kepada penyelidikan, kita perlukan kepada macam yalah nak cerita kat budak-budak kan. Cuma basic kita ialah kalau budak-budak boleh terima siapa tu? SpongeBob SquarePants boleh masak dalam laut. Betul. Logik lah kan. Krabby Patty ada dalam laut. Takkan cerita berkaitan dengan alam ni budak tak boleh terima kan. Jadi logiknya sentiasa kena ada lah kan. Alhamdulillah. Tapi pengalaman dia ialah kan behind the scene kan macam nak kena tapi kena buat betul-betul lah macam Assalamualaikum tu ke? Assalamualaikum juga lah. Kena buat gaya sekali dalam tu kan. Mesti kena buat gaya menjiwai. Mungkin boleh cerita lah sikit macam berapa episod kan, apa lagi yang dikongsikan. Kita ada 9 episod. 9 episod. Yang berceritakan tentang kenapa kita kena memelihara penyu. Penyu ada. Kenapa kejadian terjadinya tanah runtuh, banjir. Kenapa cuaca sekarang makin panas. Jerbu ada tak jerbu? Jerbu belum lagi. Belum. Next season. Mana nak tahu next season. Kalau ada yang setuju nak kongsi dengan kita, nak bekerjasama dengan kita mau alu-alukan. Tapi saya rasa 9 tak cukup lah, kena tambah lagi tu. InsyaAllah boleh. Okey, Puan Farisha, kenapa WWF memilih ikon seperti Ustaz Don sendiri? Ada sebab dia tak? Ada sebab Ustaz Don orang yang sangat berilmu dan muda. Dia pendekatan dia lah kan? Pendekatan dia target audience dia. Orang-orang kanak-kanak dan orang-orang dewasa pun suka. Orang yang matang pun suka. Orang yang tua ke budak. Betul. Tapi sebenarnya image Ustaz Don sendiri sebenarnya dia merangkumi semua lah. Betul. Daripada kanak-kanak sehingga peringkat yang berusia. Sebab kalau kita dengar ceramah Ustaz Don pun sebenarnya dia sentuh semua. Setiap kali dia ceramah dia akan sentuh semua. So people will get close dan friendly kan, senang. Image pun kemas. So orang pun suka dengar kan. Keterangkuman yang disebut oleh Puan Farisha tadi tu dalam Islam dah sebut dah. Udkhulu fis-silmi kaffah. Masuk agama secara menyeluruh. Semua sekali. Jadi sebab tu kalau kita tengok Nabi dengan alam sekitar, Nabi ada akhlak. Sebenarnya kan sekarang ni hari ni 1 hari bulan Rabiul Awal jadi Nabi berakhlak dengan alam sekitar, berakhlak dengan orang yang bukan Islam, berakhlak dengan binatang, berakhlak dengan sesama manusia. Benda ni kita cuba tunjuk. Tapi 9 episod je lah baru. Tak apa. Sokongan daripada TV Alhijrah sangat kita hargai. Ya. Menarik. Kita tease 9 episod tu sebab saya yakin memang ramai yang akan buat permintaan yang lebih lepas ni. InsyaAllah. Sebab saya rasa pun mungkin kalau macam anda kata mereka luar sana kongsi konten mesti boleh create macam maksudnya kalau macam mereka luar sana seronok lah tengok program ni kan. Tambah ada Ustaz Don pula. Yes. Dan kita sangat mengalu-alukan juga sebenarnya pandangan daripada pihak lain. Mungkin ada dari sudut yang kita tak nampak. Macam tadi tiba-tiba jerbu. Betul juga kan. Kita macam okey nanti kita kena highlight sebab Malaysia every now and then kadang-kadang dilanda jerbu betul. So benda tu kita concern. Tapi tak ada masalah. Apapun daripada segi buku kita tadi tu dia akan menjadi guideline utama kita. Okey, faham. Okey, mungkin sedikit kata-kata akhir daripada Puan Farisha silakan. Okey, kepada guru-guru, ibu bapa dan anak-anak jangan
lupa untuk saksikan siri animasi When We Are Friends with Nature bersama Ustaz Don di TV Alhijrah. Para guru, kita WWF-Malaysia sangat menggalakkan mereka untuk menggunakan siri animasi ini sebagai sumber rujukan untuk membuat dalam pembelajaran mereka lah, sama ada di luar ataupun di dalam kelas. InsyaAllah. Bila nak start ni Ustaz Don? Bila nak start Jeng. Bila nak mula ni? 4 bulan kot. InsyaAllah. Sebenarnya kita serah kat diri je lah kalau nak sampai esok tayang. Tarikh 4/11. InsyaAllah. Tak apa. Nanti kita orang kata apa, kalau bagi tahu maksudnya kita tease bagi mereka macam tu tunggu. Kena selalu buka TV Alhijrah. Wait and see, okay? Wait and see. InsyaAllah dalam 4 hari bulan November nanti kita akan tayangkan program apa tadi tajuk dia? When We Are Friends with Nature. When We Are Friends with Ambil daripada Nature. WWF. With Nature. Okey, terima kasih yang berbahagia Puan Farisha Zainol, Pegawai Komunikasi Bahagian Pendidikan WWF-Malaysia dan juga pengurus besar Quizsel. Tak boleh tak bukan yang berbahagia Ustaz Don Daniyal Don Yajid. Yang akan kembali ke TV Alhijrah tidak lama lagi. Amin. Kita doakan insya-Allah. Alright, okeylah kita nak berhenti rehat seketika. Selepas ini kita ada Assalam Biz. Tahu apa anda kena tunggu, jangan ke mana-mana, kembali selepas ini insya-Allah.